ramai je artis-artis yang sebelum ni dah keluar. Bila time Siti je, kenapa nak usik pula kan? Janganlah. Tak adalah, senang je. Saya tak nak jadi budak-budak. Itu je. Saya tak nak jadi budak-budak. Sebab apa yang ditulis di Twitter tu bukan mewakili diri saya pun. Kadang-kadang bukan mewakili fans saya pun. Orang je anggap. So, itulah dia jawapannya. Tapi betul lah. Itu yang sebenarnya. Sebab muzik ni sangat universal dan muzik sangat istimewa. Walaupun bayangkan saya pergi luar negara pun orang tak faham bahasa saya, tapi diorang boleh appreciate. Itu yang sebenarnya kan? Appreciate, saling menghargai. Itu yang saya cuba terapkan pun dalam setiap persembahan, nyanyian ataupun lagu-lagu saya kan. Kita saling appreciate lah. Dan pasal apa ganti? Pasal Billboard tak payahlah ya. Pasal Billboard pun sebenarnya ramai je artis-artis yang sebelum ni dah keluar. Bila time Siti je, kenapa nak usik pula kan? Spotify. Kalau boleh, ni tak ada penjelasan yang pihak Spotify jelaskan dulu, barulah boleh komen. Kadang-kadang kalau tersalah komen tu yang jadi perkara yang tak syok.